Persatuan Kebajikan Pengenal Islam Negeri Sembilan ini, kita harap dan kita yakin bahawa kita akan mempunyai banyak sukarelawan-sukarelawan dan juga pemantau-pemantau yang akan terus memantau dan memberikan laporan terhadap mana-mana pihak ataupun kawasan yang wujudnya proses mengambil keuntungan yang melampau dalam keadaan sekarang. Banyak orang yang mengambil kesempatan dengan menuding jari bahawa ini semua adalah disebabkan oleh kerajaan yang menarik subsidi gula ataupun minyak. Sebenarnya ialah kadang-kadang ada barang-barang yang langsung tak ada kena-mengena pun dinaikkan harga kerana ramai yang nak mengambil kesempatan di atas situasi yang ada sekarang. Kita akan minta supaya PBT-PBT pula mengambil tindakan dengan tidak memperbaharui lesen ataupun membatalkan lesen-lesen perniagaan masing-masing. Ini cara kita nak buat di Negeri Sembilan. We are very friendly to business, but don't take us for granted. Don't take us for a ride. Okay? No doubt, Negeri Sembilan government is very friendly to business. Sehinggakan kita buka gerai tanpa kita susah-susah, tanpa bayar lesen apa semua. Tapi jangan pula peniaga-peniaga terlalu tamak dan sehinggakan menyebabkan kepentingan awam dan kepentingan orang ramai menjadi masalah kepada kerajaan. Jika ini kita dapati, ada peniaga yang kita dapati, ada orang pasar-pasar yang kita dapati meniaga dengan tidak mengikut arahan dan juga mengikut harga yang ditetapkan, kita ada banyak cara untuk mengambil tindakan. Dan saya nasihatkan kepada semua yang terlibat, jangan sampai kerajaan ambil tindakan. Okay? Dan saya cakap sekali, kata saya ambil tindakan, jangan cabar-cabar kerajaan Negeri Sembilan. Okay? Siapa meniaga kat pasar ke apa, kalau didapati mereka tak ikut peraturan, kita akan tarik lesen dan that's the end of your meniaga di kawasan tersebut.